TV KPM Assalamualaikum, apa khabar semua? Selamat datang ke Sukses SPM 2022 bersama dengan saya, Lokman Hakim. Baiklah, hari ini kita nak belajar tentang pengajian kejuruteraan mekanikal bersama dengan cikgu kita. Katanya dari Kuantan Pahang. Ha, Agak-agak sekolah mana ya? Tak apa, jom kita lihat profil cikgu kita hari ini. Okey baik hari ini kita bersama dengan Cikgu Hartini Muhammad Rejab merupakan ketua panitia pengajian kejuruteraan mekanikal dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar cikgu? Sihat alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih kepada cikgu Hartini yang sudi bersama dengan kita. Kita juga bersama dengan juru bahasa isyarat iaitu cikgu Saiful Amri Sailan dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vokasional Shah Alam Selangor. Assalamualaikum cikgu. Apa khabar? Alhamdulillah, terima kasih juga kepada Cikgu Saiful yang sudi bersama dengan kita. Dan seperti biasa, kita bersama dengan murid-murid tarian. Betul, Cikgu? Ya, betul. Jom ada. kita berkenalan dengan mereka. Silakan, Cikgu. Okey. Hai, pelajar-pelajar, murid-murid semua. Hari ini saya bawa ke empat orang murid saya. Yang pertama, kita ada Muhammad Khairi Farhad. Hai, Khairi. Okey. Yang kedua, kita ada Nur Aina Nadia. Hai, Aina. Yang ketiga, kita ada Muhammad Amshar. Hai, Amshar. Dan yang keempat, kita ada Nur Syahira Alia. Semua okay. ni pelajar-pelajar. Baik, terima kasih kepada murid-murid dalam talian yang sudi bersama dengan kita. Baik, cikgu. Untuk segmen ini kita nak fokuskan tentang apa? Okey, hari ini kita akan ulang kaji tentang tajuk sistem elektrik dan sistem pneumatik. Okey, silakan cikgu. Okey ni eh. Jadi pelajar-pelajar dia belajar banyak tajuk-tajuk. Ini antara subtopiknya lah. Hari ini kita akan ulang kaji sistem elektrik dan pneumatik. Okey, kita tengok subtopik yang pertama iaitu sistem elektrik. Okey, dalam tajuk sistem elektrik ni, pelajar-pelajar akan belajar tentang bekalan kuasa, suis, motor, penyambung dan wayar. Dalam tajuk bekalan kuasa, pelajar akan belajar tentang stesen jana kuasa. Okey, dalam tajuk suis ada pelbagai suis antaranya suis toggle, suis tekan tutup dan suis tekan buka. Dalam motor pula kita ada motor arus terus dan motor arus ulang-alik. Untuk penyambung, pelajar akan belajar tentang uh, perumah dan dia punya terminal dan tentang wayar kita belajar tentang wayar hidup, wayar neutral dan wayar bumi. Okey, kita tengok kepada yang pertama iaitu bekalan kuasa. Okey, apa fungsi bekalan kuasa? Bekalan kuasa ni dia berfungsi untuk membekalkan kuasa. Okey, ada tiga peringkat utama pembekalan kuasa. Yang pertama adalah sistem penjanaan. Okey, ada banyak sesi jana kuasa. Okey, ini akan uh, dalam tajuk sistem penjanaan. Okay, yang kedua daripada sistem penjanaan dia akan hantar kepada sistem penghantaran. Okay, dan seterusnya kita ke sistem pengagihan. Macam ni dia punya peringkat pembekalan daripada uh, sesen jana kuasa sampailah tenaga elektrik ke rumah kita. Okey. Okey, untuk pengeluaran tenaga elektrik diperoleh daripada penjanaan elektrik yang dihasilkan daripada tenaga sama ada tenaga steam, hidro, angin, solar, gas dan sebagainya. Okey, tenaga-tenaga ni ditukarkan kepada tenaga mekanikal dan seterusnya ditukar menjadi tenaga elektrik. Okey. Okey, itu tentang bekalan kuasa tadi. Seterusnya tentang Swiss. Okey, Swiss kita on off on off tu, okey. Apa fungsi Swiss sebenarnya? Swiss adalah untuk membawa, menyambung dan putuskan arus elektrik di dalam litar. Okey, ada ada banyak contoh Swiss antaranya adalah Swiss toggle, toggle bukan toggle. Okey. Swiss tekan buka dan Swiss tekan tutup. Bila kita tekan dia buka, eh bila tekan dia tutup. Okey. Okey, itu antara contoh-contoh Swiss. Seterusnya kita tengok apa itu Swiss toggle. Okey. Swiss toggle ni uh, macam mana dia berfungsi arus akan mengalir apabila punak suis ditekan atau ditolak okey sama ada kita tekan ataupun tolak suis tu arus akan mengalir okey bila punak suis uh, ditekan atau ditolak ke arah berlawanan arus akan berhenti mengalir okey kat kat slide saya ada tunjukkan contoh uh, simbol Swiss toggle gambar contoh Swiss toggle dengan okey, panel kawalan elektrik ni adalah contoh dekat mana kita gunakan Swiss togel uh, toggle ni eh. Okey, antara contoh-contoh uh, lain. Okey, kalau kita tengok contoh lain kita boleh tengok pada Swiss lampu, Swiss dekat rumah pun banyak gunakan Swiss toggle. Okey. Selepas swiss toggle kita tengok swiss tekan buka. Okey. Yeah. Saya ada letak gambar peti ais. Ingat eh. Kalau tekan buka yang senang paling senang kita nak ingat uh, peti ais. Okey, arus mengalir apabila punat suis ditekan. Bila kita tutup peti ais tu kan, lampu dalam peti ais tu tak menyala kan? Okey, itu maksudnya arus tidak mengalir. Bila kita buka peti ais, okey, itu maksudnya bila punat dilepaskan, arus akan mengalir. Okey, itu contoh paling ketara bila kita kat mana kita guna suis tekan buka. Okey, ada contoh suis tekan buka. Okey. Dan contoh dia dekat dalam peti ais lah. Kalau tengok kan, kalau adik-adik dekat rumah tu selalu main peti ais. Kejap Betul. dia buka, kejap dia tutup kan. Sebab <laughs> nak tengok lampu. Yeah. Okey, itu suis tekan buka. Seterusnya kita tengok suis tekan tutup. Okey, suis tekan tutup ni arus mengalir apabila guna suis ditekan. Bila kita tekan, teng, dia mengalir. Bila kita lepas, arus berhenti mengalir. Contoh paling mudah adalah pada loceng rumah. Kita tekan, teng, dia bunyi. Kita lepas, ha, dah tak bunyi itu contohnya. Okey, itu kita dah belajar serba sedikit. Okey, kita tengok contoh soalan. Murid-murid saya ni dengar tak tadi kan? Okey, kita ulang kaji semula. Baik. Okey, contoh soalan satu. Nyatakan tiga contoh tenaga yang boleh menjana tenaga elektrik. Okey. Okay, baik, tiga contoh. Siapa yang nak bantu okay, cikgu? Murid saya ni, yang mana satu yang boleh jawab soalan ni? Okey, siapa okay. yang nak jawab? Aina. Okay, Aina. Aina nak Aina. jawab okay, soalan. Uh, contoh tenaga. Tenaga hidro, tenaga steam, tenaga solar. Okey, betul tak ya? jawapan Aina? Tenaga steam, okay, betul. betul. Tenaga hidro, betul. Uh -huh. okay, dan tenaga angin. Okay, tenaga solar pun betul juga. Oh, Dia, boleh juga? Ya, boleh juga. Kita ada banyak contoh tenaga yang boleh menjana tenaga elektrik. Ini antara contoh jawapan tapi selain daripada jawapan ini, kalau betul dapat markah juga. Baik. Kalau macam soalan ini dapat tiga markah lah. Senang je kan? Jawab hmm. pendek dapat tiga markah. Okey, kita tengok contoh soalan yang kedua. Okey, carta alir di bawah menunjukkan tiga peringkat pembekalan tenaga elektrik. Lengkapkan carta alir tersebut. Okey, daripada apa kepada apa sampailah ke rumah kita. Hmm. Okey, mana satu murid saya yang dapat jawab soalan ini? Saya cikgu, saya nak cuba. Okey, Syairah. Bagus Syaira. Syairah. Okey, Syairah. Uh, sistem penjanaan, okay. sistem pengantaran, lepas tu pergi hantar dekat sistem pengagihan. Hmm, Okey, okay. betul tak ya jawapan Syairah? Kita lihat jawapannya. Sistem penjanaan betul. betul. Okey, bagus. Sistem penghantaran pun betul. Baik. Okey, seterusnya sistem pengagihan. Okey, bagus. Tiga markah Tiga untuk Syairah. Okey, macam ni boleh dapat A ni SPM ni. Terbaik. Okey. Okey, seterusnya. Lagi satu soalan. Okey, jadual satu menunjukkan cara Swiss beroperasi dan nama Swiss yang tak lengkap. Okey, dia bagi cara Swiss beroperasi. Okey, nama Swiss tu dikosongkan. Lengkapkan jadual satu dengan menulis nama Swiss tersebut. Okey, yang pertama, arus akan mengalir apabila punat Swiss ditekan atau ditolak. Okay, bila punat ditekan atau ditolak ke arah berlawanan, arus akan berhenti mengalir. Apa jawapannya? Siapa nak jawab mul soalan ini? Cikgu, saya nak cuba cikgu. Okey, Farhad. Muhammad Khairi Farhad. Baik, uh, jawapannya Swiss Togel. Swiss Togel. Okey, betul bagus. Tanya Farhad. Okey, Khairi. Okey, yang kedua. Arus mengalir apabila punat Swiss ditekan. Apabila punat dilepaskan, arus berhenti mengalir. Siapa yang nak jawab? Cikgu. kau. Okay, Amshar. Okey, Amshar. Jawapannya suis tekan tutup. Suis tekan tutup. Betul, betul tak? Tekan ya? betul, kita lihat jawapannya. Okey, betul Amshar. bagus. Okey. Yang ketiga, arus tidak mengalir apabila punat suis je tekan. Kita tekan tapi arus tak mengalir. Bila punat dilepaskan, arus akan mengalir. Apa ya? Hmm. Siapa yang tahu? Okey. Okey. Cikgu, uh, Swiss tekan buka. Tekan buka. Okey, bagus Terbaik. Syahira. Okey, terima kasih pelajar-pelajar saya. Okey, ini antara tiga contoh ya tadi. Okey. Baik, jadi itu antara soalan-soalan yang boleh kita faham dengan sebetulnya. Itulah sedikit pengenalan tentang bekalan kuasa dan Swiss cikgu ya. Baik, dan sekarang kita nak berehat seketika. Boleh, Cikgu? Ya, boleh. Baik, jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2022. TV KPM Didik TV KPM Motor penyambung dan wayar ada fungsi yang berbeza. Jadi untuk segmen ini kita nak belajar dengan cikgu Hartini kita tentang fungsi motor penyambung dan wayar. Okey cikgu, apakah fungsi untuk motor penyambung dan wayar? Silakan cikgu. Okey, terima kasih Lukman. Okey. Sama-sama. Selalu kita sebut motor-motor-motor kan? Betul. Motor sutahlah, motor itulah, motor inilah. Okey. Sebenarnya apa fungsi motor? Okey. Motor ialah mesin yang berupaya menukar tenaga elektrik kepada tenaga mekanikal. Ya, okay. dia tukar tenaga elektrik kepada tenaga mekanikal. Okey, tenaga mekanik yang berbentuk daya kilas atau putaran telah dihasilkan daripada bekalan sumber tenaga elektrik. Okey, kuasa motor menggunakan unit watt atau simbolnya adalah W. Okey, saya rasa ramai yang tahu kan. Yeah. Okey, unit kuasa kuda HP, HP ni horsepower eh. Juga digunakan dalam menentukan kuasa motor elektrik. Okey. Okey, motor mempunyai dua komponen utama. Yang pertama adalah stator. Stator ni dia statik, rotor. Rotor adalah bahagian yang berputar. Okey. Uh, stator adalah bahagian motor yang tidak bergerak dan merupakan kerangka luar motor. Rotor adalah bahagian motor yang bergerak bebas dan merupakan bahagian dalam motor. Okey ni eh kalau selalu kita tengok gambar motor ni bahagian luar tu stator, yeah. bahagian dalam dia rotor. Okey. Ada dua jenis motor, yang pertama adalah motor arus terus, dan lagi satu adalah motor arus ulang-alik. Okey. kita tengok motor arus terus ataupun AT. AT ni arus terus. Kalau dalam bahasa Inggeris direct current DC ya. Yeah. Yeah. Okey, dia menggunakan bekalan kuasa arus terus atau bateri. Okey, binaan asas motor AT terdiri daripada pemegun dan pemutar. Tadi itulah rotor dengan stator tu. Okey, banyak digunakan dalam peralatan elektrik mudah alih atau di dalam alatan elektrik berkuasa rendah sebab dia guna bateri je kan mm -hmm. okey contohnya adalah peralatan yang menggunakan motor uh, a permain, alat permainan kanak-kanak kipas radiator radiator kereta dan skuter elektrik Okay, ni eh? ini contoh kereta motor arus terus Okay, kat studio pun saya ada bawa contoh Baik. motor arus terus yang sebelah uh, kanan tu ya eh? okey motor arus terus Okey ini contoh penggunaan motor arus terus Agak motor sikat elektrik yang guna bateri tu. Mm -hmm. Okey ataupun yang paling mudah ingat alat mainan kanak-kanak yang pakai bateri tu eh. Okey. Yang kedua kita tengok motor arus ulang-alik AC. Arus ulang-alik. Okey, motor arus ulang-alik mempunyai pemutar yang tidak sambung yang tidak disambungkan ke bekalan punca bekalan. Okey, motor arus ulang-alik dibahagi kepada dua kumpulan iaitu motor fasa tunggal dan motor tiga fasa. Okey, motor arus ulang-alik menggunakan prinsip aruhan elektromagnetik seperti dalam pengubah. Okey. Motor arus ulang alik ini lebih ringkas dan tinggi keupayaan berbanding dengan motor arus terus dalam ukuran fizikal yang sama. Okay, motor arus ulang alik tiga fasa biasanya digunakan dalam sektor industri. Okey, ini contoh motor arus ulang alik. Okay, dekat studio pun saya ada bawa hmm. contoh motor arus ulang alik yang sebelah kiri itu. Yeah. Okey. Okey ini contoh penggunaan motor arus ulang-alik dekat mesin tebu, dekat pam, dekat pemampat udara. Yang mana dia kita gunakan kuasa yang lebih tinggi. Okey ini penggunaan motor arus terus dan motor arus ulang-alik. Okey kita pergi kepada komponen yang seterusnya iaitu penyambung. Okey penyambung ni fungsinya dia digunakan untuk menggabungkan bahagian litar. Okey kita kena sambung-sambung eh penyambung juga digunakan untuk memuturkan sambungan input kuasa okey sambungan periferal atau papan yang perlu diganti okey kadang-kadang ada papan yang rosak ya. ataupun komponen yang rosak hmm. jadi itu fungsi penyambung senang kita nak tukar dia okey penyambung terdiri daripada palam male dan bicu iaitu female okey Okay, penyambungan antara palam dengan bicu akan menghasilkan sambungan sementara ataupun sambungan kekal berdasarkan dia punya keperluan lah. Okay, penyambung ni banyak digunakan dalam barang elektronik, peralatan domestik, alat-alat te telekomunikasi, mesin-mesin, yeah. komputer dan kenderaan. Okay, kalau kita ada buka contoh-contoh uh, mm -hmm. komponen elektrik biasanya akan ada penyambung. Betul. Okay. Okey, ini contoh penyambung Ya. kita ada palam dengan bicu, male dengan female. Yeah. Okay, nak sambungkan arus elektrik kita kena sambungkan kedua-dua tu. Okey, seterusnya kita tengok wire. Ha, wire ni hmm. dah biasa, dah main. Betul. Kalau dulu-dulu dah uh, saya rasa tajuk tingkatan uh, darjah 6 pun pelajar pelajar Dah belajar tentang wire. Okey, ada tiga kategori wire yang uh, sorry tiga warna wire yang utama. Eh. Mm -hmm. Kita ada wire warna merah atau coklat. Ini adalah wire hidup, wire live. Okey, wire hitam atau biru. Ini wire neutral. Mm -hmm. Wire hijau, hijau ni paling senang nak ingat. Okey, hijau Betul. ataupun hijau jalur kuning ini adalah wire bumi. bumi, earth. Okey, apa fungsi wire wire ni? Kenapa warna Betul. dia berlainan mm -hmm. kan? Okey, kenapa? Apa fungsi dia? Okey, wayar hidup tadi coklat ataupun merah, dia bawa arus ulang-alik daripada punca kuasa kepada beban. So, wayar hidup bawa arus ulang-alik. Okey, wayar neutral, fungsi dia kembalikan arus ulang-alik ke punca kuasa. Okey. Sebab dia arus ulang-alik, dia kembalikan ke punca kuasa. Yang ketiga, wayar bumi. Wayar bumi ni penting untuk keselamatan. Heem. Mm -hmm fungsi dia bawa arus uh, elektrik bocor ke bumi apabila berlaku kebocoran arus elektrik akibat kegagalan penebat okey wayar bumi ini penting kalau tak ada wayar bumi mm -hmm. kalau berlakunya uh, lebihan arus elektrik akan menyebabkan lintah pintas okey uh, kalau kita buka plug tu mm -hmm. okey kalau pelajar-pelajar buka plug dia akan dapat tengok tiga-tiga warna wayar ni okey Okey. Tu banyak dah saya cakap, saya nak tanya soalan <laughs> dah pula. Okey. Okay. Bersedia, Sebab... ya, ha, okay. bersedia ya murid-murid? Ha okey, bersedia ya. Okey, Ini contoh soalan ya. Soalan dia mudah, Empat mm -hmm. markah. Okey, tandakan right pada penyataan yang betul dan pangkah pada penyataan yang salah tentang motor arus terus. Ah ha, patah balik rajuk motor tadi. Okey, dia betul tak? motor arus terus ni menggunakan bekalan AT arus terus atau bateri? Okey, murid mana yang dapat jawab soalan ini? Okey, soalan pertama, betul atau uh, salah? Okey, Khairi Farhad. Uh, betul jawapanya, tak? Jawapannya jawapannya betul. betul. Betul, betul. Tak ya, kita tengok. Okey, betul, bagus. Betul, Khairi Farhan, Satu markah. <laughs> Baik, tahniah. Okey. Ah, uh, pernyataan yang kedua, mempunyai pemutar yang tidak disambung ke punca bekalan. Adakah ini pernyataan tentang motor arus terus? Betul ke salah? Okey, Amsyar. Okey, Amsyar. Uh, salah. Salah. Kenapa salah tu Amsyar? Kerana okay. kenapa dia tidak disambungkan ke pucuk bekalan? Itu salah okay. kalau ikut pernyataan dia salah itu. Okey, hmm. sebab Pernyataan ini, ini adalah untuk motor arus ulang alik. Okey, betul lah jawapan Amsha. Terbaik, Amsha. Salah. Okey, yang ketiga digunakan di dalam peralatan elektrik mudah alih atau di dalam alatan uh, elektrik kuasa rendah. Betul tak motor arus terus ni gunakan alat elektrik kuasa rendah? Okay, betul. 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 Okey betul bagus eh. Okay, biasanya arus terus guna untuk alatan elektrik kuasa rendah. Uh, kalau arus ulang alik uh, menggunakan kuasa yang lebih tinggi. Okey, dibahagikan motor arus uh, terus dibahagikan kepada dua kumpulan. Uh, motor fasa tunggal dan motor tiga fasa, betul tak? Cikgu. Okey, Aina. Uh, salah. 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 Okey, betul Terbaik. bagus Aina. Okey, sebab yang fasa tunggal dengan tiga fasa ni ini adalah motor arus ulang-alik. Okey, jadi pelajar kena kenal pasti dia punya ciri-ciri motor tu. Yang mana motor arus terus, yang mana satu motor arus ulang alik. Dan kalau soalan macam ni, tak boleh tanda right semua dan tak boleh pangkah semua eh. tak, oh, boleh, okay. tak boleh. Salah, <laughs> tak boleh main hentam je. Salah, tak boleh. Okey, empat markah untuk soalan ini. Okey. Okey, soalan seterusnya. Okey, nyatakan tiga kelebihan menggunakan penyambung elektrik. Apa kelebihan dia? Siapa tiga. boleh jawab? Okey, Amsyar kelebihan yang pertama memudahkan pemasangan produk elektronik. Okey, betul tak? Okey, betul Tahniah. bagus Amsyar. tanya. Yang kedua Amsyar? Kelebihan dia? Yang kedua memudahkan pem memudahkan pembaikan sekiranya komponen elektronik gagal berfungsi. Betul tak ya? Eh? Kita sambung ni sebab nak mudahkan pembaikan. Okey, oh. betul bagus. Jadi kalau rosak senanglah kita nak mudahkan ya. pembaikannya. Yang ketiga kelebihan dia Amsha memudahkan penambahbaikan seperti menggantikan komponen lama dengan yang lebih baru dan lebih canggih. Okey betul tak? Okey, memudahkan penambahbaikan seperti ganti komponen lama dengan komponen baru yang lebih canggih. Sebab teknologi kita sentiasa berkembang, okay, jadi senang kita nak tukarkan yang lama kepada komponen yang baru yang yeah. lebih canggih. Okey. Baik, tiga markah Baik. untuk Amsha cikgu eh. Ya, betul. Okey. Baik, soalan seterusnya cikgu. Okey, soalan seterusnya kita tadi baru saya sebutkan. Okey, soalan dia nyatakan fungsi waya-waya berikut. Okey, tadi saya dah terang tentang tiga jenis waya. Okey, soalan ni dia tanya dua jenis dia. Yeah. Waya hidup dengan waya bumi. Okey. Soalan dia tanya fungsi dia. Okey, apa fungsi dia? Saya. Okey, Syahira. Cuba Syahira. Kalau wayar hidup dia membawa bekalan arus ulang-alik daripada punca kuasa kepada beban. Kalau wayar okay. bumi dia membawa arus elektrik bocor ke bumi akibat kegagalan penebat. Okey, betul tak ni Syahirah? Eh salah. Okey. Uh, wayar hidup bawa arus ulang-alik kepada punca bekalan mm -hmm. daripada punca bekalan kepada beban. Okey, betul bagus Syahirah. Okey, kalau wayar bumi membawa arus uh, elektrik bocor ke bumi apabila berlaku kebocoran arus elektrik akibat kegagalan penebat. Okey. Okey, baik tahniah, tahniah kepada Syahira atas jawapan yang betul. Cuma cikgu kalau boleh saya bertanya, uh, kalau kita lihat kategori wayar mengikut warna ada tiga yang telah cikgu katakan tadi. Yang pertama hmm. warna merah ataupun coklat. Jadi murid di sini perlu tulis merah atau coklat atau boleh uh, satu je coklat ataupun merah saja bagaimana cikgu cara nak menjawab tu? Uh, dua-dua boleh sama ada tulis merah boleh tulis hmm. coklat boleh merah atau coklat pun boleh. Okey hmm, sama lah dengan wayar hijau cikgu ya, ya ataupun betul. kita tulis dengan wayar hijau jalur kuning. Iya betul. Baik cikgu jadi apakah rumusan untuk pembelajaran kita segmen ini? Okey untuk tajuk ni saya dah terangkan tadi tentang motor hmm. okey okey motor ada dua jenis motor arus terus dan motor arus ulang-alik. Okey lepas tu kita belajar tentang penyambungan. Betul. Fungsi penyambungan adalah untuk kita mudahkan pasang komponen-komponen elektrik dan mudah untuk kita tukar kalau berlaku kerosakan. Okey lepas tu kita ada belajar tentang wayar. Ada tiga jenis wayar iaitu wayar hidup, live, wayar bumi, uh -huh. earth dan lagi satu wayar apa? Uh, neutral. Neutral. Okey hmm. bagus. Okey baik jadi itu antara motor arus dan juga motor ulang Alik yang perlu kita tahu dan kita fahami dengan sebaiknya dan begitu juga penyambung yang telah diajarkan uh, oleh cikgu kita. Jadi setakat ini bagaimana murid-murid kita? Faham atau ada soalan yang ingin diajukan kepada cikgu? Amsha okey? Amsha okey. Mantap. Okey. Khairi okey? Eh uh, saya okey. Okay. Okay. Okey. Shahira? Boleh. Mantap. Aina? Faham, boleh-boleh. Mantap. Aina tak kisah ya. Eh? Okey baik, jadi kita nak berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami dalam sukses SPM 2022. Didek TV KPM Didik TV KPM arus dan penukar antara perkataan yang selalu kita dengar. Akan tetapi ramai lagi sebenarnya murid kita yang keliru apakah itu arus dan apakah itu penukar. Ha, jadi jangan pening-pening untuk segmen ini kita nak belajar bersama dengan Cikgu Harti ni kita tentang apa itu arus dan apakah itu penukar. Okey Cikgu Harti ni silakan. Okey terima kasih. Okey arus elektrik. arus ni bawa kebaikan hmm. tapi kadang-kadang boleh mendatangkan bahaya pada Betul. kita. Betul. Okey, okey arus ada dua jenis arus elektrik. Nah, macam motor tadi ada dua jenis, arus pun ada dua jenis juga. Kita ada arus ulang-alik AU dan lagi satu adalah arus terus AT. Okey, arus ulang-alik ni dia berulang patah balik. Pergi patah balik itu arus ulang-alik. Eh? Okey, arus ulang-alik adalah arus elektrik yang arah alirannya berulang alik dan mengalir dalam dua keadaan. Sama ada pada nilai negatif atau nilai positif. Okey, bekalan kuasa elektrik yang dibekalkan dalam negara kita ini adalah menggunakan arus ulang alik. Okey. Sumber arus ulang alik adalah daripada penjana arus yang menggunakan prinsip aruhan yang menukarkan tenaga mekanik kepada tenaga elektrik. Okey, penjana ini dinamakan sebagai penjana AU, penjana arus ulang-alik. Okey, gelombang AU, okey, gelombang arus ulang-alik ini ada pelbagai contoh. Uh, sorry, ada pelbagai bentuk. Okey, contoh dia gelombang uh, gerigi, gelombang sinus dan gelombang segi empat. Kita tengok macam mana rupa gelombang ni. Okey, yang pertama kita ada gelombang gerigi ataupun segitiga. tiga. Mm -hmm. Macam tu memang bentuk segitiga. tiga. Okey, gelombang segi empat, senang murid-murid nak ingat bentuk dia segi empat. Yang ketiga gelombang sinus. Okey. bentuk macam S sikit. Okey, ini tiga bentuk gelombang. Okey. Seterusnya kita pergi kepada arus terus. Okey, AT. Arus terus yang mengalir Uh, sehala sahaja dan mempunyai magnitude yang tetap. Okey, contoh bekalan arus terus ialah bateri atau sel kering. Okey, sebuah uh, sebuah sel kering dapat membekalkan voltan arus terus sebanyak 1.5 volt. Okey, ni kalau bateri yang kita biasa guna tu bateri AA tu, dia ada lagi bateri yang petak segi empat tu lain dia punya nilai voltan dia. Okey, Okey ini bentuk gelombang uh, arus terus dia straight je mendatar saja. Okey ini gelombang arus terus. Okey. Okey itu tentang arus kita tengok pula penukar. Apa yang dia nak tukar ni kan? Hmm betul. Okey ada tiga jenis penukar. Dia punya tiga komponen ni dia berbeza-beza eh. Yang pertama adalah pengubah, pengubah ataupun transformer. Okey dia berubah, transform. Okey penyongsang ataupun inverter. Ini selalu kalau kita nak beli barang-barang hmm. elektrik, sekarang banyak dia tulis inverter Betul. kan. Ha. Okey dengan power rectifier. Okey kita tengok yang pertama iaitu pengubah transformer. Okey, apa fungsi transformer? Dia berfungsi untuk naikkan ataupun turunkan voltan kepada nilai yang dikehendaki. Okey. Okey terdapat dua bahagian utama dalam pengubah iaitu belitan utama ataupun kita panggil uh, gegelung primer. Dan lagi satu adalah belitan sekunder ataupun kita panggil sebagai sebagai gegelung sekunder. Okey. Ini eh okay, ini gambar contoh transformer ataupun hmm. pengubah tadi. Uh, transformer pun ada dua jenis iaitu pengubah injak naik. Okey, dan lagi satu adalah pengubah injak turun. turun. Okey. Kalau pengubah injak naik ni dia punya uh, belitan uh, sekunder dia lebih banyak daripada ge, uh, belitan primer dia. Okey, ni tadi saya ada penerangan dia. Okey. Main. Okey. Okey okay, ni kan eh, ni contoh dia. Okey lagi kalau pengubah injak turun dia punya belitan sekunder dia lebih kurang daripada belitan yang uh, primer dia. Hmm. Adakah seperti di atas meja ini, Cikgu? Ya, dekat atas meja saya ada bawakan contoh uh, transformer. Saya angkat sedikit supaya lebih jelas. Hmm. Okey, yang besar sikit tu. Ha, yang tengah dia tu. Okey, itu adalah contoh pengubah. Kecil je sebenarnya. Hmm. Okey, okay. ini okay. untuk yang kecil lah. Baik. Okey. Okey, seterusnya so, kita tengok penyonsang. Penyonsang ataupun inverter. Baik. Ini yang selalu kita tengok kat kedai-kedai tulis inverter, inverter Betul. ni kan. Ha, Okey. Dia fungsi dia adalah untuk tukar tenaga elektrik yang dihasilkan daripada sumber arus terus kepada arus ulang alik. Jadi murid-murid kena bezakanlah fungsi yang tadi uh, pen, uh, transformer mm -hmm. yang ini inverter. Uh, inverter fungsi dia untuk tukar arus terus kepada arus ulang alik. Daripada terus dia ulang alik. Okay, inverter biasanya digunakan dalam peralatan yang mempunyai motor dan pemampat. Okay, kat, uh, kat slide saya ada tunjukkan contoh penyonsang ataupun inverter. Eh. Okay. Okey, ini contoh peralatan elektrik yang menggunakan inverter. Okey, contohnya dekat penyaman udara. Betul. Okey, kat peti sejuk dengan kipas. Okey, ini contoh peralatan elektrik dia yang menggunakan inverter atau penyongsang. Okey, inverter ni dia dapat menjimatkan tenaga elektrik. Mm -hmm. Sebab tu banyak barang elektrik yang banyak kalau dia nak nak pasarkan barangan. Yeah. Mm -hmm. dia tulis uh, dekat dia punya barang elektrik ada inverter. Betul, setuju. Okey. Okey, seterusnya Okey ini adalah penerus okey rectifier dia tukarkan voltan uh, arus ulang-alik kepada arus terus okey dia terbalik dengan inverter tadi hmm. eh inverter daripada arus ulang-alik kepada uh, sorry kepada arus terus kepada arus ulang-alik yang ini penerus rectifier dia tukar daripada arus ulang-alik kepada arus terus penerus ingat dia tukar kepada arus terus ha itu je keyword hmm, uh, saya saya nak senang ingat penerus ingat dia tukar kepada arus terus. Okey, okey murid-murid. Boleh? Okey. Ha, banyak bantap. dah ni. Okey, tadi tentang motor, hmm. tentang arus, tentang penukar yeah. kan. Okey. Kalau okey, kita tengok contoh soalan. Ah ha, sebab dah kata okey kan tadi? Dah tak okey saya nak ulang balik. Okey, okey. Okey, nyatakan dua jenis arus. Senang sangat soalan ni. Dua markah. Okay, siapa tahu? Saya okay, tahu, cikgu. Okey. Aina. Okay, bagus, Aina. Uh, arus terus. A-T. -A arus okay. ulang alik. A-U. Okey. Bagus. Betul tak jawapan Aina? Okey. Arus terus. Mm -hmm. Dengan arus ulang alik. Ha, betul. Terbaik. Dua markah. Dua markah. Ini kalau tak dapat jawab, rugi sangat. ya. Soalan senang sangat. Okey. Okey. Tadi dah dia dah, dah tanya jenis-jenis. Dia tanya mm -hmm. pula ciri-ciri. Ciri-ciri uh, arus terus. Okey. Okey, orang nak. Hmm, mana pelajar cemerlang boleh jawab ni? Hmm, hmm. Siapa okay, yang nak mencuba? siapa nak jawab? I'm uh, Amsha, I'm okay, shy. Bagus Samsha. Okey. Yang pertama, ciri-ciri arus terus ialah arus elektrik yang mengalir sehala sahaja. okey, betul tak? Arus terus ya. Sehala. Sehala sahaja, betul eh, Bagus Samsha. Yang kedua? Dan yang kedua mempunyai magnitude yang tetap. Okey. Okey, betul tak ni? Betul tak? Terbaik. Okey, betul. Bagus Amsha. Dia mempunyai magnitude yang tetap. Okey, yeah. bagus. Dua markah untuk Amsha. Okey, seterusnya. Soalan sembilan. Okey, lengkapkan jadual satu dengan menyatakan perbezaan. Apa beza antara arus terus dengan arus ulang alik? So, dah tanya nama, hmm. dah tanya ciri-ciri, tanya pula beza. Okey, apa beza dia? Okey, siapa boleh uh, jawab? Saya nak try jawab. Okey, Farhad. Okey. Uh, untuk arus terus ni dia mengalir satu hala je dengan dia ni tak ada frekuensi. Hmm. Okey. Betul okay, ke jadi? Juga? Untuk untuk arus ulang alik pula dia dia arus dia aliran dia berulang alik dan dia ada frekuensi. Okey, betul tak? Kita betul tengok tak? jawapan. Okey, betul. Okey, arus terus alik mengalir sehala saja, betul bagus. Beza dia arus ulang alik. Uh, arah aliran dia berulang alik. Okey. Kalau arus terus tak ada frekuensi, arus ulang alik dia ada frekuensi. Okey, kita laju sikit tengok soalan seterusnya. Ha, senangnya soalan ni. Tiga jenis penukar. Apakah hmm. itu? Ha, tiga jenis penukar. Okey, saya tak tahu. Saya angkat Okay. Syahir syahir ya, tangan, eh? okay. <laughs> uh, pengubah, penyongsang dengan penerus. Okey, jom Penung... kita lihat jawapannya. Okey, betul-betul. Penyonsang dengan mm. lagi satu penerus. Okey, bagus. Tiga markah. Eh? Boleh juga jawab dalam bahasa Inggeris. Tak kisah. Eh? Janji mm -mm. betul ejaannya. Okey. Soalan seterusnya. Okey. Jadual satu menunjukkan tiga jenis penukar. Tadi dia tanya nama. Ini nak tanya apa pula ni kan? Namakan penukar tersebut mengikut fungsi yang telah dinyatakan. Okey, yang pertama, naik atau turunkan voltan. Apakah nama dia? Apa nama Seria. dia? Okey Amsha. Menaikkan atau menurunkan voltan kepada nilai yang dikehendaki. Nama nama penukar dia pengubah. Pengubah. Okey betul bagus. Okey Amsha. Okey, yang kedua. Siapa nak jawab? okey, siapa? Okey, Khairi Farhad. menukarkan tenaga elektrik yang dihasilkan daripada sumber arus terus kepada arus ulang-alik. nama penukar dia ialah penyongsang penyongsang okey okey betul bagus penyongsang atau inverter eh hmm. okey yang ketiga aina aina okey aina Menukarkan voltan ulang alik kepada voltan arus terus um, penerus penerus okey senang ya eh? hmm. okey penerus okey tahniah aina terima Setakat kasih tak semua betul cikgu eh Menunjukkan pelajar murid kita fokus Aha. dalam pembelajaran terbaik. Okey, terima kasih semua. Okey, hmm. lagi satu soalan. Okey, tanda tandakan right pada penyataan yang betul dan pangkah pada penyataan yang salah tentang kelebihan menggunakan penyongsang. Kelebihan guna inverter ni apa dia? Kelebihan dia. Okey, jimatkan elektrik, betul tak? Siapa nak jawab soalan ini? Saya cik. Syahira. betul tak soalan hmm. ni? Menjimatkan elektrik ber betul. Okey, bagus. Adakah betul? Ya, okay. yeah, betul. Tanya Syaira. Kelajuan, kelajuan motor atau pemampat tidak boleh dikawal. Betul. Betul Syaira? Oh, tak. Tak, tak betul ke tak? Ha. Saya saya rasa salah. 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 Okay, kita tengok jawapan ini. Betul ke salah? Ya, yeah, okay. betul. Okay. Salah. Betul salah. Betul jawapan Syairah oh, ya. eh, penyataan ini salah. Ke, Okey. Ketiga, Yang ketiga keupayaan untuk menyelesaikan outputnya ni salah. Okey salah. Betul ke salah ni Syairah? Baca dulu soalan betul-betul. Upayaan -betul. hmm? untuk menyesuaikan output ini dengan kenaikan kecil untuk menggunakan sumala. Betul. Betul pula. Okey, betul. Bet Okey, kita. Betul. Jadi okay. okay. sebenarnya betul eh. Okey, ni ni dia dah pening sikit betul. dah banyak. Okey, ha. Okey, tanya Syaira, walaupun kejap betul kejap hmm. salah, macam tu jugalah dalam periksa kena fikir betul-betul dulu. Betul ke salah? Betul yeah. ke salah? Ingat balik apa cikgu dah ajar. Hmm. Okey, tulis jawapan yang benar. Okey. So tiga markah untuk Syaira. Tahniah. Okey, tahniah kepada Syaira, Aina, Amsha dan juga Haidi atas jawapan jawapan yang betul. Cuma cikgu kalau saya lihat di sini contoh penyongsang tadi kan mm -hmm. ada di penghawa dingin, ada di peti sejuk, kipas. Jadi apakah contoh lain? penyongsang ini. Contoh lain banyak lagi ya. Seperti uh, di uh, kita punya ni televisyen. Ah kak television uh, tak hmm. ada inverter penyongsang. Okey baik. Jadi fungsinya untuk menjimatkan tenaga elektrik cikgu eh. Ya, ya betul. Baik. baik. Jadi apakah uh, yang terakhirnya kita nak berehat seketika boleh cikgu? Ya boleh. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami dalam sukses SPM 2022. Dd TV KPM Didik TV KPM Saya sebenarnya tengah keliru ni antara uh, perkara ataupun benda yang saya pegang ini yang saya dah tahu tadi iaitu arus ulang alik yang ini arus terus yang ini adalah uh, penyongsang jadi transformer. cuma uh, transformer maafkan saya cuma yang ni cikgu kami tak tahu lagi apakah fungsi dan namanya boleh cikgu ajarkan kepada kami Okey yang ni silakan. yang Cik Lukman pegang ni uh -huh. ini adalah multimeter. Fungsi dia adalah untuk kita baca arus, hmm. voltan dengan frekuensi. Okey baik multimeter okay. cikgu eh. Ya. Okey okay, okay. sedarkan cikgu. Okey so kita dah habis tentang tajuk elektrik kita masuk kepada lagi satu uh, topik iaitu sistem pneumatik. Okey new sistem pneumatik ni dia lebih kurang ataupun selalunya kalau kita belajar sistem pneumatik dengan sistem hidrolik. Tapi hari ini kita nak belajar tentang sistem pneumatik. Okey, apakah itu sistem pneumatik? Okey, sistem pneumatik adalah sistem yang menggunakan udara termampat. Okey, sebagai medium pemindahan kuasa. Okey, sistem pneumatik digunakan digunakan secara meluas pada peralatan ringan dan mesin yang memerlukan daya gerakan yang kecil. Biasanya sistem pneumatik untuk buat Uh, kerja kerja ringan lah, okay. Sistem hidrolik untuk kerja kerja berat, sistem pneumatik untuk kerja kerja ringan. Okay, ini adalah contoh penggunaan sistem pneumatik dalam industri. Okay, sebab dibuat kerja kerja ringan kan? Mm -hmm. okay, so contohnya yang gambar pertama tu, yang sebelah kanan tu itu adalah contoh mesin tekan untuk bedak compact, compact powder. Yeah. Okay, yang gambar tengah ni adalah dalam sistem robotik. ...pun menggunakan sistem pneumatik dan ini selalu kita tengok kat kedai tayar. Ha betul. Okay. dia buka kan uh, skru pada tayar tu. Okey nut pada tayar eh. Okey so ini adalah contoh penggunaan sistem pneumatik. Contoh lain adalah pada pintu bas. Okey buka tutup pintu bas pun menggunakan sistem pneumatik. Okey. Okey kita tengok. Dalam tajuk ni penting untuk pelajar tahu tentang uh, komponen dia punya simbol dengan dia punya fungsi ya. dalam komponen-komponen dalam sistem pneumatik. Kita ada oh banyak 10 komponen. Okay, kita ada pemampat, penerima, pengering, penapis udara, alat pelincir, pengatur tekanan, injap kawalan berarah, injap kawalan aliran, kita ada silinder dan penyenyap. Eh, banyak ni. Macam mana nak ingat ni? Ya? Ha, okay. Tapi kena ingatlah. Okay. Okey kita tengok ni saya dah ringkaskan dia punya hmm. nama komponen simbol dengan dia punya fungsi. Okey ada tadi 10 kan. Yeah. Okey yang pertama pemampat. Okey pemampat saya ada letakkan gambar pemampat ni simbol. Simbol dia a murid-murid kena ingat eh. Sebab dalam periksa biasanya dia bagi kan simbol. Okey simbol dia tu pemampat. Okey fungsi dia membekalkan udara termampat bertekanan tinggi dalam sistem pneumatik Okay, dia ambil udara pada persekitaran dia mampatkan okey yeah. yang kedua penerima penerima tu fungsi dia bujo mm -hmm. so ada hos ha nah, kiri kanan tu ya menyimpan dan stabilkan tekanan udara termampat yang dihasilkan oleh pemampat pemampat tadi dia mampatkan udara so dihantar kepada penerima simpan dan stabilkan okey yang ketiga, pengering. Okey, pengering. Apa eh, pula pengering yang dia dalam sistem pneumatik kan. Okey. Pengering fungsi dia untuk menyerap lembapan yang terdapat dalam udara termampat. Sebab dalam udara pun dia ada lembapan, jadi kita kena keringkan udara tu. Okey, yang keempat kita ada penapis udara. Okey, fungsi dia ingat penapis untuk tapis kotoran seperti habuk atau bendasing yang terdapat dalam udara termampat. Okey itu simbol penapis eh uh, dot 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 okey simbol dia lebih kurang je jadi pelajar kena betul-betul ingat betul ya? okey alat pelincir okey membolehkan komponen berfungsi dengan lancar dan memanjangkan jangka hayat sistem okey itu simbol alat pelincir okey pengatur tekanan Gede okay, untuk laras dan mengimbangi tekanan pada had yang betul dan sesuai. Apa, apa tahu kena ada pengatur tekanan. Mm. Kalau sistem kita terlebih tekanan dia akan menyebabkan sistem jadi rosak. Yeah. Okey. Okey, seterusnya kita ada injap kawalan berarah. Sebenarnya ada banyak jenis injap kawalan berarah. Yang ini saya tunjukkan injap kawalan berarah Tiga per dua nama dia. Tiga per dua? Ha, injak kawalan, dia ada cara-cara dia ha, hmm. nak namakan. Ya. Injak kawalan berarah, tiga per dua. Uh, yang z z tu simbol spring. Baik. Ha, okay. Okay, fungsi dia mengawal arah aliran udara termampat dalam sistem. Dia injap kawalan berarah, ingat kawal arah. Okay, injap kawalan aliran, Kawal kadar aliran udara termampat. nak laju ataupun perlahan omboh di dalam silinder kita kawal pada injap kawalan aliran. Okey, seterusnya silinder. Silinder pun ada banyak jenis, yang ini adalah contoh silinder dua hala. Okey, melakukan gerakan kerja secara linear. Okey. Ada satu lagi saya tak letak. Apa tu? Hmm, siapa tahu? Haa. Yang terakhir yang terakhir soalan bonus ada 10 tadi kan ha penyenyap cikgu ye eh, bagus sayyira uh. ni betul-betul alert okey penyenyap Okay, penyenyap fungsi dia adalah untuk menyerap bunyi bising yang terhasil daripada udara termampat tadi okey cukup 10 cikgu ya. okey cukup 10 bagus okey so ini dia punya litar jadi pelajar kena tahulah susunan litar dia daripada udara termampat tadi pergi kepada daripada pemampat kepada penerima, pengering, penapis udara. Kita ada pengatur tekanan, tolok tekanan. Tolok tekanan ni meter eh nak menunjukkan tekanan dalam sistem. Alat pelincir, lepas tu dia masuk injap kawalan berarah. Okey, nama. Okey, cikgu tekan bawah. Okey. Tekan atas balik. Okey, terlepas rupanya. Okey. <laughs> Okey, injap kawalan berarah Lepas so kita ada silinder, injak kawalan aliran dan last sekali dia akan pergi kepada penyenyap. Okey, ini dia punya litar skematik. Okey, ini dia punya litar simbol. Sebab tu saya kata murid-murid kena ingat dia punya simbol. Sebab dalam periksa kalau dia bagi litar macam ni, kalau tak faham, tak boleh jawab lah. Betul. Kan? Okey. Okey, itu apa yang penting ya dalam tajuk ini. Okey, okay, sekarang kita tengok contoh soalan. Alamak, tak ada jawapan pula lah. <laughs> Bonus, bonus. Okey, bonus. Eh? Okey. Jadual satu menunjukkan beberapa komponen pneumatik. Namakan simbol komponen tersebut. Okey. Ini dah terada jawapan. Nak buat macam mana ni? Okey. Yang pertama, dia bagi simbol tertanya nama. Okey, ini adalah pam. Yang kedua, dia bagi simbol. Ini adalah penapis. Dua markah. Okey. Soalan seterusnya. Ha, ini tak ada jawapan. Okay, nyatakan fungsi komponen berikut dalam sistem pneumatik. Tadi dia bagi uh, gambar, dia tanya hmm, nama. Betul, ini dia bagi nama, dia tanya fungsi pula. Okey, injap kawalan berarah. Apa fungsi dia? Okey, fungsi okay. siapa tahu? Ah uh, saya nak, saya nak. Okey, Khairi. Khairi Farhad. Uh, dia kawal arah aliran udara yang tempat -teman dalam sistem tu. Ha hmm. okey, betul tak? Okey, betul. Bagus. Khairi Farhad. Yang kedua, pengering? Untuk pengering pula, dia serap lembapan daripada udara yang termampat di situ. Okey, kita lihat okay. jawapannya. Menyerap lembapan daripada udara termampat. Okey, betul. Bagus. Khairi Farhad. Dua markah. Okey. So, seterusnya. Okey, ini soalan ini susah sikit. Eh? Okey, taklah susah. Cuma soalan aras tinggi. Lah. Yeah. Okey, ini soalan ini biasanya pada bahagian B. Okey, rajah 2 menunjukkan dua sistem dalam kedudukan kili dalam sistem pneumatik asas. Okey, sistem akan digunakan untuk menolak produk. Okey, dia bagi dua dua gambar. Okey, ini gambar rajah A, yang ini rajah B. Okey. Okey, apa soalan dia? Berdasarkan pada kedudukan kili, tentukan sistem manakah yang akan menolak produk? B nyatakan empat kelebihan sistem pneumatik berbanding sistem hidrolik. Okey, ini gambar dia. Jadi, pelajar dia kena tengok gambar. Dia kena tengok gambar, dia kena pandai baca litar. Okey, yang mana satu? Okey, kalau tengok pada gambar ni, okey, agak-agak yang mana satu? Kalau saya cerita sikit eh. Kalau daripada ini punca udara temampat, masuk kepada injak kawalan berarah, ikut je anak panah dia. Daripada P pergi kepada B, okey, keluar pada yang ni, Uh, injak kawalan berarah dia masuk pada silinder dia memenuhi bahagian X1 bila bahagian X1 dah penuh dia akan tolak omboh keluar ke bila omboh keluar dia akan menolak produk udara pada bahagian Y1 akan keluar pada silinder okey nama masuk balik pada injak kawalan berarah melalui liang A ke liang R dan seterusnya ke penyenyap dia berbeza dengan yang ni eh. Kalau yang ni beza dia kita tengok kat sini daripada P pergi kepada B masuk pada bahagian X2 bila udara terpaksa penuhi bahagian X2 dia akan menolak omboh ke dalam. Okey jadi dia tidak dapat menolak produk. Okey jadi udara terpaksa pada bahagian Y2 masuk ke injak kawalan berarah melalui bahagian A ke A dan seterusnya ke penyenyap. Okey daripada sini kita boleh nampak yang mana satu yang dapat menolak uh, produk keluar. Dapat menolak produk. Okey, ini penerangan saya. Okey, ini saya tunjukkan secara ringkas cara menjawab dia. Okey, ini cara menjawab untuk rajah A. Okey, lagi satu ini cara menjawab untuk rajah B. Kena bagi dua-dua penerangan ya. Tak boleh awak rasa rajah A, uh -huh. awak bagi penerangan rajah A saja, tak terangkan tentang rajah B. Nanti tak dapat markah penuh. Okey, dan last sekali kena tulis dia punya kesimpulan. Oleh itu Raja A dipilih. Okey. Last sekali lagi satu soalan. Dia tanya uh, kelebihan sistem pneumatik berbanding hidrolik. Okey, sistem pneumatik dia lebih murah sebab guna udara termampat. Okey, dia lebih bersih sebab udara kita bersih. Pergerakan dia pantas dan lancar. Okey. Okey, baik. Jadi itu antara soalan-soalan yang perlu kita faham dengan sebaik ya. Jadi bagaimana murid-murid ada soalan nak bertanya kepada cikgu? Setakat ini ni semua faham eh? Okey, kalau faham, faham tunjukkan sedikit tanda sebegini. Okey, baik. Jadi itulah sedikit sebanyak tentang pembelajaran kita berkaitan sistem elektrik dan juga sistem pneumatik. Jadi terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Hartini kita Muhammad Rejab dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang dan terima kasih juga kepada juru bahasa isyarat kita Cikgu Saiful Amri Sailan dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vokasional Shah Alam Selangor juga kepada murid-murid dalam talian dan yang menonton dari rumah. Saya Lokman Hakim mengundur diri ada rezeki kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.